Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Terima kasih yang tidak terhingga saya ucapkan atas kesudiran saudara-saudara menonton video-video dan konten-konten yang saya paparkan, walaupun dalam keadaan grafik dan penyampaian yang serba kelam kabut dan daif. Okeylah, straight to the point. Sengaja saya pakai baju merah sebab kalau kita perhatikan semalam, di mana-mana bahagian yang menyatakan tentang jumlah kes COVID, ianya dipaparkan dalam warna yang merah. 6,075 kes. Satu peningkatan yang sangat mendadak. Untuk sebuah negara yang mempunyai penduduk kurang dari 40 juta, kita cuma ada sekitar 33 juta penduduk, angka berkenaan boleh dianggap sebagai satu angka yang relatif sangat tinggi. Ya, kita tidak menolak jika ini memang takdirnya negara kita ditimpakan dengan ujian yang sebegini berat. Tetapi, jika kita membuat beberapa perbandingan, maka kita akan dapat melihat beberapa titik yang perlu kita terangkan, yang meragukan kita, yang kalau dibahas secara teori, ada logiknya, walaupun tidak semestinya benar, tapi boleh kita bincangkan bersama-sama. Nah, kita ambil daripada konteks kita di ASEAN lah ya, secara simple. Indonesia juga mempunyai kes sekitar 4,000 lebih dalam jangka masa seminggu yang lalu. Thailand 3,000 lebih, Filipina mungkin sekitar 5,000 atau 4,000. Tetapi kalau kita bandingkan jumlah penduduk mereka dengan penduduk kita, maka jumlah kes per penduduk kita sebenarnya jauh lebih tinggi. Jadi kenapa terjadi sedemikian saudara-saudara sekalian? Adakah pencegahan kita kurang? Kalau kita lihat di peringkat awal lockdown dulu, kita menang jika dibandingkan dengan negara-negara jiran kita. Kalau dibandingkan dari segi cara kita menangani kes, cara kita membuat SOP, cara kita membuat garis panduan, semuanya serba kena pada masa itu. Tapi sekarang semuanya jadi serba tidak kena. Jadi apakah puncanya tuan-tuan? Adakah kerana kepadatan penduduk? Saya rasa penduduk negara lain pun sama padat juga, malah ada yang lebih padat daripada kita. Kalau dari segi kawalan, sudah terbukti. Sistem kesihatan kita di Malaysia mempunyai sistem yang sangat-sangat baik. Nah, jadi di sinilah timbulnya satu isu yang kalau kita kaitkan, secara mata kasar nampak macam tidak ada kaitan, tapi kalau kita perhalusi dengan naluri halus kita, maka akan jelas terdapat sedikit kaitan di antara pertambahan jumlah kes dengan apa yang saya mau nyatakan. Yang tidak lain tidak bukan adalah kaitan kes ini dengan konflik Israel dan Palestin. Kita sedia maklum saudara-saudara sekalian, di antara kebanyakan negara Islam, kita ambil konteks konflik yang kebelakangan ini ya, bukan konteks dari dulu. Konflik yang kebelakangan ini. Di antara semua negara Islam, cuma 2 negara saja, 3 negara lah yang paling kuat bersuara menyokong Palestin dan tidak bersandar kepada I stand with Israel punya hashtag gitu. Kalau kita tengok negara-negara Arab sendiri, UAE, Bahrain sudah berdamai. Mesir di bawah Al-Fatah LCC memang sudah jadi kamcing dengan Israel. Saudi ada ura-ura, Prince Muhammad pun, putra mahkota, sudah mau berdamai. Jadi sudah tidak ada negara kecuali 3 ini, Brunei Darussalam, Malaysia, dan Indonesia. Dari segi sokongan massal penduduknya, Indonesia dilihat sangat-sangat kuat kerana mereka punya penduduk yang ramai. Dari segi keuangan, Brunei mempunyai suara yang boleh dikatakan lantang dari segi pengaruh keuangannya. Tapi dari segi logistik, kita lihat Malaysia lebih berperanan. Ya, kita punya netizen bersama-sama dengan netizen-netizen dari Indonesia telah menyerang situs-situs ataupun site-site di Israel. Ya, kita juga menjalankan kempen-kempen anti beberapa barangan Israel. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat ya, itu adalah konteks yang ada sekarang. Yang lama pula, Malaysia dilihat sebagai negara yang memang lantang bersuara di peringkat antarabangsa, di peringkat PBB, ya, mengutuk setiap apa yang dilakukan oleh Israel ke atas bumi Palestin. 3 kali negara kita menyertai Majlis Keselamatan PBB sebagai ahli tidak tetap. Kita 4 kali menyuarakan usul untuk mengutuk tindakan Israel di bumi Palestin. 4 kali tuan-tuan. Negara yang paling banyak mengemukakan usul. Negara kedua yang paling banyak mengemukakan usul adalah Qatar. Itu pun 2 kali. Malaysia 4 kali. Lain-lain negara tidak ada yang melebihi Malaysia. Kemudian kalau kita tengok daripada segi hubungan dua hala, hubungan diplomatik, kita tidak mempunyai hubungan diplomatik dengan Israel. Kita adalah salah satu daripada 2 negara di dunia, kalau kita lihat pasport, yang menyatakan bahawa pasport kita leluasa ke mana-mana kecuali Israel.
Satu lagi negara adalah Brunei Darussalam. Nah, sedangkan negara-negara Arab sendiri mengizinkan warganya ke Israel, kita tidak. Jadi hubungan diplomatik Malaysia dengan Israel boleh dianggap cukup keras penentangannya. Jadi apabila konflik baru-baru ini berlaku dan Malaysia melipat gandakan lagi usahanya untuk mewar-warkan kepada seluruh dunia, memihak kepada Palestin, maka Israel tidak berdiam diri. Melalui IDF atau Israel Defense Force, mereka telah menyatakan juga secara terang-terangan bahawa 3 negara ini merupakan negara yang bakal mereka sasarkan, yaitu Qatar, Turki, dan Malaysia. Dan Israel, harus kita ingat saudara-saudara sekalian, jika mereka bertindak, mereka akan melaksanakannya. Tetapi harus kita ingat juga, tidak semestinya tindak balas Israel merupakan tindak balas dalam bentuk peperangan, ketenteraan. Tidak semestinya. Mereka banyak menjalankan daya-daya lain, asalkan boleh terlepas dendam mereka. Jadi kita pula sedia maklum, COVID-19 ini dari awal dulu orang ingatkan berasal dari kelawar sama ular. Tapi ujung-ujung orang tahu, ianya merupakan satu virus yang direka oleh manusia. Buktinya karena ia boleh bervarian. Ianya boleh bervarian. Kalau ianya berasal daripada salah satu haiwan, mungkin mutasinya di situ-situ saja. Tapi ini mutasi tersebut berubah menjadi varian yang pelbagai. Varian India, varian Itali, varian Afrika Selatan, macam-macam. Jadi nampak, virus ini boleh disesuaikan. Dan kita sedia maklum, tujuan Israel mengadakan atau mewujudkan virus ini adalah pertama kerana ini memang perancangan lama mereka. Perancangan sudah ratusan tahun mereka rencanakan, yaitu untuk mengurangkan populasi dunia agar populasi yang tinggal memihak kepada mereka. Kedua, kerana pada awal tahun 2000-an, ekonomi syarikat-syarikat besar Israel sebenarnya mengalami kemerosotan. Jadi mereka memerlukan dana ataupun pemangkin atau jumpstart untuk meningkatkan kembali gerakan ekonomi syarikat-syarikat besar mereka. Jadi salah satunya cabang yang mereka pilih adalah cabang pharmaceutical atau penghasilan ubat. Penghasilan ubat, jadi semua syarikat-syarikat mereka telah berpakat-pakat untuk mencipta persaingan sesama sendiri untuk menjual vaksin. Walaupun salah satu vaksin itu kononnya dihasilkan di India, tetapi syarikat induknya tetap berasal daripada Israel. Jadi bayangkan, seluruh dunia di peringkat lockdown pertama, orang tidak cakap pasal vaksin. Orang cakap pasal lockdown dulu. SOP lockdown. Tapi kita tidak ketahui garis panduan yang disiapkan oleh WHO, World Health Organization pada masa itu, Pertubuhan Kesehatan Sedunia, SOP-nya merupakan SOP yang disesuaikan oleh pihak Yahudi. Jadi apabila negara-negara ini mengeluarkan SOP masing-masing tapi berlandaskan kepada garis panduan WHO, maka kebanyakan negara-negara ini telah mengalami permasalahan ekonomi. Contohnya negara kita Malaysia. Kerajaan kita mengambil pendekatan lockdown tetapi memberi bantuan kepada rakyat. Apabila tabung perbendaharaan negara kita menipis, maka kerajaan kita terpojok, orang cakap, terpaksa, terhimpitlah situasi dia. Terpaksa menerima beberapa syarat, salah satunya adalah menerima syarat WHO untuk melaksanakan SOP yang mereka kehendaki. Okey, jadi salah satu bahan pokok dalam SOP berkenaan adalah pengambilan vaksin. Negara, kerajaan telah dipaksa untuk mengambil vaksin. Pelanggan kepada vaksin ini bukan orang perseorangan, bukan pertubuhan, tapi kerajaan sebuah negara yang terpaksa mengambil vaksin. Salah satu persyaratannya adalah, kau tidak ambil vaksin, bisnes di negara kau nanti turun, sebab kita tidak akan mau bikin dealing ekspor-import dengan kau. Itu salah satu daripada syarat yang dikenakan untuk pengambilan vaksin. Jadi semua kerajaan di dunia terpaksa mengambil vaksin. Tetapi, apabila vaksin ini ternyata ada kegagalannya, baru-baru ini kan banyak diwar-warkan di berita di mana-mana bahwa vaksin ini gagal. Sehingga kan ada beberapa negara yang mau menangguhkan pengambilannya, yang ada yang membatalkan sekaligus. Jadi Israel mau menutupi hal ini dengan mengambil satu krisis baru, yaitu membedil Gaza. Jadi mereka cuba alih perhatian. Jadi nampak tuan-tuan, virus ini ciptaan Israel. Jadi tidak mustahil Israel menggunakan virus ini, sama ada dihantar secara langsung ataupun diwujudkan melalui cuma orang cakap perangkaan saja, untuk dua tujuan. Pertama, tujuan yang kurang ngeri orang cakap, mungkin untuk menakut-nakutkan pelabur asing. Mungkin untuk mewujudkan tekanan mental di kalangan kerajaan dan penduduk sebuah negara. 6,000 untuk negara kita, mungkin kita akan tertekan dan rasa takut. Mungkin akan mewujudkan suasana panik. Ini hal yang pertama. Kedua, yang paling orang cakap mengerikan sekali adalah
mereka memang sengaja menghancurkan negara kita dengan cara mengirim virus berkenaan. Virus ini semua tuan-tuan tidak boleh dinafikan lagi. Kita tidak boleh macam budak-budak lagi cakap, mana kau tahu ini dari Israel. Sudah tidak boleh pakai itu teori. Israel punya kerja ini semua tuan-tuan. Virus ini berasal daripada makar pihak kuning ini. Siapa pihak kuning? Amerika, United Kingdom, Prancis, Israel. Ini 4 syaitan ini, 4 iblis ini. Mereka lah yang membuat ini semua. Jadi tuan-tuan, saya tidak memberikan teori secara kosong. Saya sentiasa memberikan dukungan kepada teori-teori saya, supaya teori saya boleh berdiri. Pertama tuan-tuan, kita harus lihat lapangan terbang kita masih buka. Masih buka, tidak payah bohong. KLIA masih buka. Penerbangan dari Emirates dan Etihad Airlines masih ada. Coba cek di KLIA. Saya boleh bagi bukti. Kru-kru dia masih ada. Tidak mungkin sebuah pesawat dengan kru sampai 30 orang tidak bawa penumpang. Jadi sekarang UAE dengan Israel sudah bekerja sama. Kenapa Israel mati-matian mau bekerja sama dengan UAE? Sebab dia mau melakukan banyak pergerakan menggunakan elemen kenderaan daripada UAE. Salah satunya pesawat. Emirates kan banyak akses dia pesawat besar. Jadi apabila Israel mau mendatangkan orangnya ke negara tertentu sangat senang. Mereka cuma menggunakan paspor palsu yang boleh dibuat oleh Mossad untuk mereka. Jadi saya boleh nyatakan, ini teori saya, kalau kerajaan rasa tidak selesa atau ada pihak tidak selesa dengan teori saya, silakan tinggalkan di ruangan komen. Tapi saya berasa teori ini ada benarnya. Kerana airport masih buka. Kemudian tuan-tuan, kita harus lihat, di seberang Tambak Johor sana ada sebuah pulau, namanya Pulau Singapura. Kita sedia maklum, Singapura merupakan sekutu dekat Israel di Asia Tenggara. Jadi kita berada di sebuah lokasi yang orang cakap sangat rapuh. Boleh ditembusi pada bila-bila masa. Dengan keadaan kerajaan kita sekarang ini yang sedang kucar-kacir, dengan sistem kesihatan kita, kalau dulu kita perhatikan Tan Sri Nur Hisham Abdullah yang banyak muncul, sekarang Datuk Seri Dr. Adam Baba yang banyak muncul, sekarang menteri yang sudah banyak muncul. Kenapa tuan-tuan? Ada dua hal. Pertama, the case is already out of hand, sudah out of control. Kedua, baru-baru ini tular gambar menunjukkan bahawa Tan Sri Nur Hisham Abdullah merupakan anggota Rotary Club yang dinaungi oleh Freemason. Jadi, tepuk dada tanya selera. Wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.